jambu batu, jambu batu yang tak ada biji, kebanyakan teknik ni dia buat. Jadi yang ni boleh guna apa, plastik, pet, barang pun boleh untuk support tanam. Tanam kita kepal, kita letak di bahagian yang kita toreh tadi. Waduh, lebih kurang sebaik-baiknya. Tadi saya pun pegang lakang apa tak ada. Oh, pegang lakang bahagian ni. Pegang atas. Lakang-lakang di bahagian atas.